Get yourself to the point where we will start our fun run. Terima kasih kepada Fakulti Communication of Media kerana menganjurkan fun run ni. Dengan usaha lari jauh gila, penat sangat, saya dapat finish the line. Winning is not the point lah, yang penting kita sihat. Nak program macam ni dia ada kat selalu lah. Saya kalau boleh di Air Shah Alam lah, sebab so banyak event kat Putrajaya, kat KL, so macam jauh nak pergi kan. Selain daripada fun run, rasanya ada tak cadangan lain lah? Cadangan lain saya rasa macam aktiviti sukan lasak ke, macam wall climbing ataupun trail run ke. Program seperti ini kita dah selalu anjurkan. Kalau dulu kita buat cycle for Syria, cycling for Syria. Minggu lepas kita buat program kesihatan juga dengan masyarakat di Section 7. Dan hari ini alhamdulillah kita berjaya membuat satu lagi program larian. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada terutamanya Fakulti Communication dan Media. Yang juga satu program yang boleh mendidik pelajar-pelajar mereka di dalam event management yang dikendalikan oleh pelajar-pelajar yang mengambil kursus event management dan dibantu oleh pensyarah-pensyarah mereka. So, ini satu proses pengalaman pembelajaran yang sangat baik.